gerakan Wahabi dikaji oleh ramai ulama. Ketika saya belajar di Mesir, bertemu dengan beberapa kitab yang mengkaji gerakan Wahabi. Malah Dr. Yusuf Qaradawi juga ada mengarang kitab menganalisis gerakan-gerakan Islam. Salah satu gerakan yang dianalisis sebab ia menonjol kesan yang besar, gerakan Wahabi. Ulama yang mengkaji ini tidak mengutuk Wahabi seperti yang kita kutuk. Saya ulangi, ulama yang mengkaji ini bukan sebarang ulama. Ulama rojokan, mereka tidak mengutuk gerakan Wahabi sebagaimana orang Malaysia mengutuk Wahabi. Mereka adil dengan Wahabi. Sebab bila kita mengkaji gerakan Wahabi yang meledak di Saudi Arabia, mereka merupakan gerakan yang wujud ketika mana berlaku banyak bid'ah dalam masyarakat. Bid'ah apa maksudnya? Perbuatan yang tidak bertepatan dengan sunnah Nabi. Ada kalanya bid'ah itu mungkar, mendatangkan dosa. Contoh memuja kubur wali-wali. Memuja kubur wali-wali. Kita kata tadi, padamu kami beribadah, padamu kami sembah. Dia pergi puja makam wali. Sudah membawa syirik. Minta pada orang yang dah mati, bukan pada Allah. Ya Syekh, ya wali Allah. Dah lawan apa kita baca tadi. Maka ketika menonjol benda-benda bid'ah itu, wujud Wahabi. Maka gerakannya nak ubah bid'ah pada sunnah. Sebab tu kita melihat gerakan itu ada kesan pada Saudi sekarang. Mereka cukup tegas tentang sunnah. Cukup tegas. Maksud sunnah, apa dalil, apa nas. Dan tidakkah itu bagus? Tidakkah dalam bab beribadah itu yang Nabi ajar? Balik pada dalil nas. Mengapa you solat? Sebab dalil. Nabi bersolat seperti itu. Dalil. Jika tiada dalil, orang akan buat apa sahaja yang mereka suka. Jadi mereka menekankan tentang sunnah. Kita ambil contoh USM sebagai contoh di musim Ramadan. Bila golongan daripada Madinah ke jadi imam, dia bawa macam mana? Dia akan bawa dan dia menerangkan berdasarkan hadis ini, sebab itu saya buat begini. Dalil. Riwayat Bukhari, Muslim. Tapi bila dia buat begitu, berbeza dengan kita. Contoh, bila kita, imam kita, saya tak kutuk apa-apa. Nak cerita perbezaan. Imam kita jadi imam Ramadan, lepas habis 2 rakaat, fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kita pun sambut. Dia tak buat sebab tak ada nas, tak ada dalil. Jadi dia tak buat sebab tak ada dalil. Ibadah kena berdalil. Yang kita buat, saya tak kata sesat, saya tak kata haram, tapi saya nak mengatakan mereka tak mau buat sebab tak ada dalil. Dan saya teringat Syekh yang juga menjadi orang di Masjid Nabawiyah, Masjid Madinah. Dia ketika tazkirah, dia kata, kita di Malaysia, saya minta lah kalau boleh beramallah ikut sunnah ya. Dan saya senyum ketika itu. Saya ikut bersolat sama imam tu. Ketika dia kata demikian, dia merayu, wahai orang Malaysia, tolonglah beribadah ikut sunnah. Please brothers and sisters, when you worship, please follow the sunnah, please. Sebab dia tahu kita tak ikut sunnah sangat, kita ikut orang tua-tua dulu. Tapi bukan mungkar, bukan salah, tidak. Tapi dia minta kalau boleh ikut sunnah betul-betul. Itu Wahabi. Bagi saya tak salah, dia nak ikut sunnah betul-betul. Tapi ulama yang mengkaji juga mengatakan, di samping Wahabi dia datang nak hancurkan bid'ah, nak meledakkan sunnah, dia juga ada kelemahan-kelemahannya. Itu baru adil. Itu baru adil.
Antara kelemahan-kelemahan yang menonjol, dia keras, syadid, keras sungguh. Siapa buat bid'ah, dia boleh tolak terpelanting, keras. Boleh pukul, keras. Ada kelemahan-kelemahannya. Tapi jangan lupa kebaikan. Jangan lupa kebaikan. Betul-betul nak ikut sunnah. Sebab tu jika ada yang terikut di situ, dia terikut di situ, jangan kata dia sesat. Katalah orang belajar luar negara, belajar di Saudi, di Madinah sebagainya, dia terikut di situ. Ibadah kita kena ikut nas lah. You buat begitu mana dalil? You buat begitu mana dalil? Tak ada dalil. Tak ada dalil, mengapa you buat? Takkan Nabi kata sallu kama ra'aitumuni usalli, solat macam aku buat? Nabi tak buat, mengapa you buat? You tak takut ke Nabi marah? Jangan kata dia Wahabi sesat. Malah itulah yang betulnya. Itu yang betul. Saya nak cerita satu pengalaman ya. Jika orang tu walaupun orang biasa, tapi dia ikut ilmu itu, dia punya minda tinggi. Satu pengalaman saya dan isteri bila pergi berceramah di Johor. Di Johor. Tadi ialah ada kereta, ada, maaf bukan Johor, maaf, di KL. Dia ada pilot bawa kami, pilot. Masa itu halakah, tajuk Dajjal. Lepas tu baru pergi Johor. Ni belum Johor. Jadi masa itu Dajjal. Dia ada pilot bawa kami. Pilot tu kita tak bagi dia tereba. Kita bagi dia satu kebanggaan. Pilot, mana pilot saya? Oh, pilot. Macam kapal terbang. Jadi dia pun alhamdulillah bawa kereta, bawa tapi dia seronok lah. Pilot, mana pilot saya? Dia pun bawa. Jadi tengah naik kereta tu, dia pun tanya doktor dia ni. Doktor, nak tanya satu soalan boleh tak? Ni dah berdua dengan doktor ni, seronok lah nak tanya soalan. Tanya tak apa. Ni bila semayang subuh. Bila semayang subuh doktor, kita baca kunut kan? Ya, kita baca kunut. Mazhab Syafi'i berkata demikian, tak salah. Saya tambah saya tak salah, okey. Ijtihad, pandangan yang ada dalil, boleh. Saya tambah saya. Doktor, saya pelik tanya. Pelik tak mana? Ini bila kita imam kata Allahumma afina fi man hadait, kita pun amin. Wa afina fi man afait, kita amin. Wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna syarra ma qadait. Kemudian dia diam. Kita pula baca fa inna taqdi wa la yuqta alaikum wa la. Yang makmum duk baca seorang-seorang. Tadi duk amin, elok dah. Jadi saya ni tak tahu apa doktor, nak tanya lah. Takkah bagus kalau kita amin sampai ke ujung? Ni dia pergi berhenti, sampai betul berhenti. Kita pula fa inna taqdi wa la yuqta alaikum wa la. Duk susik belakang. Tak ujung dia sambung balik. Walakal hamdu ala ma qadai wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ni pasal apa tak tengah tu dia diam, kita kena baca. Siapa ajak? Doktor, siapa ajak? Saya masa tu terdiam. Saya kata pilot ni jangan main-main, hati saya kata jangan main-main dengan dia ni. Sebenarnya betul tak ada satu dalil yang mana Nabi ajar kunut macam tu. Tapi mungkinlah adalah syekh-syekh dulu, ulama yang olahnya begitu. Nah, tu imam ada peranan, kita peribadi pun jangan doa amin saja ada peranan. Saya cuba mengelokkan. Kemudian dia kata, saya buka kitab-kitab hadis tak jumpa bab diam tu. Pilot ni driver. Dia kata saya driver biasa je doktor, bukan lulusan tinggi. Tapi saya suka kaji hadis. Apa yang saya buat saya nak tahu pasal apa. Apa yang saya buat apa dalil. Dan kunut subuh saya cari dalil. Tu imam baca kita amin, dia berhenti saat, hampa baca sendiri-sendiri lepas tu. Doktor saya kaji tak jumpa kod lah, memang ada, saya memang tak tahu. Saya kata memang tak ada. Tapi taklah sampai menyesatkan, tapi memang tak ada. Doktor kalau ikut Nabi boleh tak? Dia tanya. Kalau ikut Nabi boleh tak? Saya tak mau ikut tu imam, nak ikut Nabi. Jadi saya kata masa jadi makmum, ra'i lah. Jadi makmum, ra'i. Jangan orang tengah kunut, kamu pergi sujud. Padan muka tu imam. Jangan rosak solat, ra'i. Tapi masa seorang-seorang, manalah tahu datang rakaat kedua, orang sujud dah.
tak ada pun subuh, tak sempat, datang terlewat. Kemudian kita bangun sendiri-sendiri lagi 2 rakaat. Masa itu you ikutlah sunnah yang you faham. Yang you faham tu ada asas yang kuat. Saya beritahu kat dia, saya rasa saya nak balik, nak ikut apa Nabi buat, nak ikut sunnah. Dan saya sedar masa itu, walaupun dia itu mengaku bukan lulusan tinggi, bukan belajar pondok, tapi pendekatan dia menjadikan otaknya bagus. Dia menjadi orang yang buat kerja bukan buat sebagai faktor. Masa itu saya di hati itu saya kagum dengan dia, sebab hari ini kata saya di hati, dia telah jadikan dirinya mulia sebab dia isytiharkan diri dia dalam bab agama. Aku tak nak menjadi faktor. Aku cuma nak ikut sesuatu berdasarkan dalil yang sah. Masa itulah kita jadi hebat.